人吗？啊！大熊来了吗？不咬人，不咬人吧？不咬，不咬。可以抱吗？可以抱。有一只可以。来，一会儿你扮演来了。Dari teman aku dah lama manggil saya awal-awal nanya makan kamu di mana ada siapa kalau kau marah aku bujuk juga mau kau meracun kita bujuk dan love you mana balas I love you too bilang mama mama tu kita sesiap tak sesiap tak sesiap kasih tu bilang mama mama tu tak sesiap kasih tu mau minta restu